Dalam pada itu, Kementerian Pengajian Tinggi akan melaksanakan kajian mendalam bagi melihat semula struktur yuran di institusi pengajian tinggi IPT secara menyeluruh. Perkara itu dimaklumkan oleh Menterinya, Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad ketika menjawab soalan tambahan Datuk Dr. Muhammad Hatta Mat Ramli, PhD Lumut di Dewan Rakyat pada Isnin. Mengenai cadangan yang berhormat Lumut tadi, KPT baru-baru ini telah mengumumkan mengenai pengurangan yuran sebanyak 20% kepada semua universiti awam. Walau bagaimanapun, kajian mendalam akan dijalankan untuk melihat semula struktur yuran keseluruhan pengajian berdasarkan kepada dapatan positif terhadap kualiti PDP dalam talian yang dijalankan. Dan PDP dalam talian ini diharapkan dapat memberi fleksibiliti terhadap pengambilan pelajar mengikut kesesuaian program. Dan sudah semestinya fleksibiliti ini akan menampakkan atau meningkatkan pengambilan pelajar tersebut. Dan dapatan kajian ini sudah semestinya seperti cadangan yang berhormat yang pada Lumut tadi akan menjadi salah satu daripada input yang akan digunakan kepada kerangka ataupun kita merangka hala tuju pendidikan tinggi negara pasca pandemik.